Kuala Lumpur, seorang anggota Komando Pasukan Khas Udara, PASKAU, menempuh detik cemas apabila payung utamanya mengalami masalah ketika latihan bersepadu Air Mobility Tactical Operation Siri 1/23 di Kuantan baru-baru ini. Detik mencemaskan itu telah menerusi media sosial setelah video kejadian berkenaan dipercayai dirakam orang ramai. Difahamkan, kejadian berlaku berkemungkinan mengalami masalah teknikal sebelum anggota PASKAU terbabit menggunakan payung terjun cadangan. Detik cemas itu berakhir apabila anggota komando berkenaan berjaya mendarat dengan selamat di lokasi. Latihan bersepadu itu membabitkan Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM, menggabungkan elemen Tentera Darat Malaysia, TDM, dan Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM.